Hello, so today saya nak share cara nak masak ikan masak asam. Ini lebih kurang macam asam pedas tapi version utara. Version utara selalunya ikan tu, masakan tu tak ditumis, cili tu tak ditumis terlebih dahulu lah. So saya dah masukkan air lebih kurang dalam setengah periuk ni. So it's not exactly half lah, so close to half. Nak tahu cukup ke tak, actually bergantung pada banyak mana ikan yang kita gunakan. So sekarang saya nak masukkan ni daun kesum. Daun kesum ni lebih kurang satu ikat lah, saya dah lurutkan daun dia. So kita ambil daun dia saja dan saya masukkan bunga kantan lah. Bunga kantan ni saya guna 2 kuntum. Okay, dan kita boleh masukkan bawang. Bawang merah ni lebih kurang dalam 5 ulas. Saya dah tumbuk tadi agak kasar sedikit dan saya tambahkan dengan 3 keping asam keping. Masukkan saja. Lepas tu cili bo, cabai merah ataupun cili kering kita dah mesin ni, saya guna dalam 2 sudu saja sebab saya tak nak pedas. Kalau dos yang suka pedas boleh lebihkan, tak jadi masalah. Okay. Last but not least, kita masukkan belacan. Belacan ni saya guna dalam 1.5 inci. Saya dah campurkan dengan sedikit air dan kita boleh masukkan ke dalam. Okay. Ikan kita masuk last lah bila semua ni dah mendidih. Dah hampir mendidih, nanti kita boleh masukkan ikan. By the time kita masukkan ikan nanti, make sure api perlahan sebab ikan cepat saja masak. Okay, masak asam. Right, so now what I want to do, saya nak tambahkan garam. Ini senang saja nak buat masakan ni. You probably need rasa half an hour to prepare this. Garam saya akan masukkan sedikit dahulu sebab belacan tadi agak masin juga. So saya masukkan lebih kurang 1.5 sebutir lah anggaran. Sebut perisa boleh masuk ikut kesukaan masing-masing. Okay. Masak ni simple tapi pada saya agak membuka selera lah. So for those yang possibly nak jaga makan, nak diet semua, so ini rebus saja, so kita tak menggunakan minyak. Now what we need to check, garam dia lah. Okay, garam saya tambahkan sedikit saja lagi. Okay, saya akan letakkan juga sedikit sebut perisa, tapi sebut perisa ni ikut kesukaan masing-masing lah. Okay, saya letakkan sedikit sebut perisa. Okay, apa yang kita perlu, continue to check on the dia punya rasa masin dia cukup lah. Okay, rasa dia sekarang ni dah balance, dah okay. Kepedasan tu ikut suka masing-masing. Dos yang suka pedas boleh lebihkan cili. Saya memang letak sedikit saja. Okay, now we can see dia punya air pun dah hampir nak mendidih. Saya perlahankan api terlebih dahulu. Okay, and sekarang saya akan masukkan ikan. Ikan saya gunakan ikan kembung. Sure, kita dah basuh bersih, dah tapis semua. Ikan ni kalau saiz dia agak besar, boleh juga kita potong 2 lah, gantung kepada kita punya saiz periuk kita. Okay, make sure apa ni, orang kata ikan tu tenggelam lah. So
So what we need to do, kita hanya perlu tunggu ikan ni masak. Lepas tu boleh tutup api. Again, sebelum tu rasa garam dia dahulu, sebab now kita dah masukkan ikan. Andai kata kurang masin, kita boleh tambahkan garam sedikit lagi lah. Okay. Dan ni, you know, once you eat it, probably reminds you of laksa as well. Tapi laksa, of course lah, ikan tu kita dah blend semua kan. Okay, saya nak rasa sekali lagi. Rasa dah okay. Again, common sense, bila kita masak, bila masakan tu agak pedas sedikit, what we can do, kita boleh add a bit of sugar. So chili, walaupun saya letak 2 sudu makan saja tadi, rasa dia agak pedas sebab chili yang saya gunakan ni adalah jenis yang agak pedas. So we'll leave it cook slowly sampai ikan tu dah masak, dan kita boleh tutup api dan boleh hidang lah selepas tu. Okay, ni yang saya dah tinggalkan dalam 5 minit tadi. So sekarang kita cuma perlu check sama ada ikan tu dah masak ke tak. Cara yang kita boleh guna, kita tengok mata ikan tu. So kalau mata ikan tu dah putih, maknanya dia ikan tu dah masak lah. Kita tidak perlu terlalu kacau sebab kita tak nak ikan ni hancur lah. Bila ikan hancur, bila kita hidang nanti dia tak cantik. So okay, so based on apa ni, saya punya explanation tadi, kita tengok mata ikan tu pun dah putih, dan kita pun dah tinggal dia dalam 5 minit tadi. So dah masak sepenuhnya. Memang dia tidak nampak membuat sebab kita buka api yang sangat perlahan supaya ikan tu tak hancur. Rasa dah double check, triple check. As I mentioned, kalau terlalu pedas boleh tambahkan gula, dan kalau garam tak cukup, kita tambahkan saja garam lah. So sekarang everything dah ready, dah boleh serve, dah boleh makan. Bon appetit.